Hai. Teman nak ngabur kat komen. Marilah kita sama-sama. Seluruh rakyat Malaysia. Jaga kebersihan odot ingan. Wabak ini sangat berbahaya. Dia tempat kita. Ke hulu ke hilir. Kaya galai sutum seinggal. Kita jaga kita. Natin dalam kapur. Stay safe. Malaysia, cayu. Stay at home. COVID-19 sebenarnya mengajar kita untuk meningkatkan kebersihan diri. Sebagai usaha membendung penularan COVID-19, dalam tempoh ini, kita diminta untuk mematuhi peraturan dan membataskan pergerakan agar rantaian jangkitan ini dapat diputuskan. Eppadi irukkeenga? Ellorum veettil thana irukkeenga? Veettiliye irupom. COVID-19 virus-ai thavirupom. Kudumba thalaivar mattum thevaiyana porul vaanga veliye sendral podum. 1 meter doora alaivil kadaipidungal. Kaigalai sutham seiyungal. அது மட்டும் இல்லாமல் உங்கள் உடல் நலத்தையும் பார்த்துக்குங்க. Senang saja untuk kita memutuskan penyebaran COVID-19 ini ialah dengan duduk di rumah, dan yang kedua ialah selalulah kamu basuh tangan kamu tu dan jaga kebersihan, dan yang ketiga ialah jauh-jauhkan diri kamu dari orang lain lebih kurang 1 meter. Duduk rumah diam-diam, jangan keluar. Kalau keluar bahaya, kita tak nampak COVID-19 tu tapi dia nampak kita. COVID-19 virus tu noi nammai adhigamaga paadithullathu. வீட்டிலேயே இருப்போம். அடிக்கடி கைகளை கழுவி சுத்தமாக வைத்துக் கொள்வோம். சமூக இடைவெளியான 1 மீட்டரை கட்டாயம் கடைபிடிப்போம். எல்லோரும் சேர்ந்து COVID-19 வைரஸை ஒழிப்போம். உயிர் காப்போம், நாட்டின் நலம் காப்போம். Duduk rumah, amalkan kebersihan diri, kerap cuci tangan dan amalkan penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter. Kalau kata ada bergejala tu demam ke, batuk ke, gunalah face mask supaya wabak ataupun virus COVID-19 ni tidak merebak ke anak, cucu, cicit, piut, piat, laki, bini, keluarga semualah. Kemudian kepada ketua keluarga ataupun wakil keluarga yang keluar ke pasar untuk membeli keperluan-keperluan dapur dan sebagainya, balik rumah tu, baju koma apa semua tu, buka terebak dalam mandi, masukkan sabun, cuci-cuci dulu dan koma tu, mandi dulu, wangi-wangi. Yang penting, jaga diri, jaga kebersihan diri dan keluarga kita. Yang penting, kita nak hapuskan COVID-19. Walaupun dalam masa inti otok dan perintah kawalan pergerakan, roo di bori. Mak dinang nye ne ya odi ngayo ya odi lepak. Jaga kebersihan odop ingan. Yo dinang nye ne sentiasa ataupun alit mamik tongan ingan pakai PE 2 sabun. Ataupun pakai hand sanitizer. Sama-sama otok kakuk COVID-19. Bye! Marilah kita sama-sama menjaga kebersihan diri. Selalu mencuci tangan. Dan apabila keluar rumah, sentiasa amalkan penjarakan sosial 1 meter daripada orang lain. Dan apabila kembali ke rumah, kalau boleh, terus mandi bersihkan diri. Sentiasa berada di dalam rumah. Bersama kita memutuskan rantaian jangkitan COVID-19. Jangan lupa basuh tangan. Ayo Malaysia, kita pasti menang. Marilah kita sama-sama mengekang penularan wabak COVID-19 dengan sentiasa berada di rumah. Kekalkan jarak 1 meter dengan orang lain, patuhi perintah kawalan pergerakan, kerap cuci tangan dan jangan kongsi berita palsu. Ingat, wabak ini sangat berbahaya, satu dunia merasakannya. Hashtag, mereka jaga kita, kita jaga kita, kita pasti menang. Sama-sama kita perangi COVID-19. Stay at home. Stay at home. Bye-bye.